Assalamualaikum, salam sejahtera. Landugung sini. So, brake pad depan kereta E46 saya, BMW E46. Dah habis rasanya. Kan, nipis. Dah dalam tak tengok lagi. So, hari ni projek tukar brake pad lah. Brake pad ni saya beli dekat Bavarian Autopart. Dapat brand ni lah, brand OEM, RM100 kat Bavarian Autopart Kelang. 100 lebih sikit lah. Kalau original BMW untuk E46 cc 2.2, 2.5 sama aja. Dia melainkan yang 3.0 dia punya kaliper besar sikit, dia punya disc pun besar. So yang kalau original punya BMW 250 lebih kalau tak silap. Tadi tanya dekat Bavarian Autopart, tapi tak ada stok, dia orang tak simpan stok. So dia orang cuma pegang stok OEM ni je. Bolehlah untuk kita pakai kan. Dah buka dah. Buka, saya tengok dah dalam. Okey ni. Okey, jom kita start. Okey, so mula-mula saya memang kalau tukar brake pad ni boleh je kalau nak straight kan. Tapi kita nak tengok skru belah dalam ni, skru apa. Sebab kita nak buka ni je, kita tak payah buka brake pad dia kan. So saya sengetkan lah. Ada penutup ni, kena buka dulu. Ada dua. Dia tutup dekat sini dengan sini. Skru dia skru Allen key. Saya ada ambil gambar nanti saya share. Allen key saiz 7mm. So longgarkan sini. Yang ini kita buka habis lah. Kita buka habis untuk kita akses ke brake pad. Okey, klip depan ni dia buka. Dia macam ni tadi. Saya ompel keluar guna screwdriver je. Ompel dia keluar, ompel daripada tepi ni. Sebab lock ni dia ada cangkuk sini. Dia macam ni. Okey. Lepas tu skru bawah ni dah buka. Rupanya skru atas ni ingat longgarkan je. Rupanya kena keluarkan juga sebab kita tak boleh nak tolak dia ke atas, dia melekat ni. Dia sekat kat sini, jadi tak boleh nak naik ke atas. Kena buka, keluarkan kaliper ni. Ni skru bahagian atas boleh nampak rupanya. Batang dia ni boleh nampak. Kita tolak dia keluar sikit lah. Bawah pun dah buka. Tu. So kita tarik keluar dah ni. Okey, dah keluar dah. Ini lama ni kan. Teruk condition ni. Kadang-kadang beli yang ni sama brand juga, Techstar. Lama tahan ni. Daripada saya beli kereta ni tahun 2016 pakai. Ini pun ada lagi sikit. Tapi rasa dah nipis kan. Alang-alang tukar lah. So next kita kena tolak masuk piston dia ni.
guna special tool ni dia. Ini rasa dalam Shopee pun ada jual. Saya dah lama beli dah ni. Ini special tool, kita letak kat sini. Lepas tu kita pusing dia punya lever ni, batang ni yang ikut jam sampai dia masuk ke dalam. Barulah kita boleh letak brake pad baru. Macam ni. Jadi kita pusing batang ni, lever ni ikut jam. Jadi dia akan, special tool ni dia akan tolak ke dalam piston supaya kita boleh masukkan brake pad baru. Okey, dah masuk lah ni. Tak pasti cukup tak, tapi bila kita try lah dulu kan. Saya gunakan kaliper lama tu untuk pelapik. Saya buat macam ni. Dia kalau dia berat, memang kadang-kadang berat, saya gunakan tuas ni lah. Letak kat sini, kita pusing. Ok, yang sebelah luar ni kita letak dulu. Lepas tu yang belah dalam ni, sebab dia ada bracket ni, kita masukkan lah. Lepas tu kita try. Kalau still tak cukup masuk lagi piston ni, kita tolak lagi ke dalam. So dah siap masuk lah. Dah siap masuk. Kita tutup lubang ni. Tutup ni. Okey, supaya abu tak masuk, skru tak rosak. Kepala skru tak rosak. Okey, so siap. So nak buat belaki pula. Prosedur sama juga. Special tool yang kita perlu ada, brake caliper kit ni, dengan spanner Allen key saiz 7 mm. Lepas tu saiz 17 untuk buka tayar lah kan. Dah siap dah. Itu saja. Nak buat belah kiri pula. Okey, ni sebelah kiri update sikit. Belah kiri ada sensor dekat brake pad. Sensor dia macam ni. Ni sensor. Jadi sensor ni dia okey, dia bila brake pad dah nipis, dia akan touch pada disc brake. Jadi bila dia touch pada disc brake, saya rasa dia kontak negatif. Dia kontak negatif, dia akan buat indikator pada meter cluster bahagian brake tu menyala, tak silap saya. So dia ni sambung dekat sini, dalam kotak ni. Okey, sambung kat sini dalam kotak ni. Jadi saya buka elok-elok. Bavarian ada jual ni juga, tak mahal, dalam RM25 macam tu. Bavarian Auto Part Kelang. Dia tanya saya tadi, saya ingat tak ada sensor. Rupanya ada satu, sebelah kiri lah. So ni dia punya konektor dia ni. Tu dia. Kalau nampak, tu 2 pin. Jadi nanti saya tunjukkan macam mana dia pasang. Dia memang sebelah belakang brake pad. Dia pasang dekat lekuk ni. Lekuk ni sekejap. Okey, dia pasang dalam ni. Nanti saya tunjukkan bila saya dah siap pasang.
siap dah. Dia slot masuk aja dalam ni, memang dia ngam masuk. So lepas tu kita dah boleh pasang brake pad belah kiri pula. Okay, bye bye. So itu saja daripada saya kali ni. Cara nak tukar brake pad depan BMW E46 2.2, 2.5. Saya rasa 2.8 pun sama, 2.0 pun sama, 1.9, 1.8 pun sama. Yang tak sama size, maksudnya penukaran tu sama, cara ditukar brake pad tu, cumanya mengikut kata Bavarian Autopart tadi, brake pad dia sama, tak kira apa sisi, melainkan 3.0 dengan M3 punya lah. So itu saja perkongsian saya kali ini. Harap manfaat, dapat bantu kawan-kawan E46 di luar. Mohon like video saya ni, share dengan kawan-kawan. Jangan lupa subscribe dengan channel YouTube saya, dan tekan bunyi klik dekat tanda loceng untuk dapatkan update video saya akan datang. Terima kasih banyak-banyak. So assalamualaikum, and have a good day. Kita jumpa lagi nanti. Bye.